Adik cakap apa dik? Sama jadi tu Abah cakap. Cepatlah. Jadi tu Abah. Kuat sikit. Sama. Jadi tu Abah. Satu. Cakap lagi. Semoga panjang umur. Murah rezeki. Pernah sini. Tengoklah sana. Sini. Ha, murah rezeki. Tak ingin tak mahu. Murah rezeki. Muah. Muah. Kat sini. Muah. Muah. Muah tu Abah. Tu Abah. Muah. Ha, okeylah. Bolehlah. Dah, adik tak payah macam adik nak mandi dengan lady. Mana tahu, Mak?
Basah habis ketawa. Asri lap. Tilam. Ya. Basah ke lembab? Basah. Balik, balik, balik. Dah mandi. Dah, dah, cukup. Okey. Pagi nanti kan, pagi ni kan, nanti kan kita tidur ni kan. Ha? Kita pergi lagi. Ha, dah pukul. Ha. Balik ni solat maghrib. Panam, pam. Jalan. Ha, jom.